Halo semua, oke, berjumpa kembali dalam Apa Cawai Channel. Oke, diharapkan semua pada hari ini dimurahkan rezeki, diberikan kesehatan. Oke guys, apa kabar semua? Cawai doakan semua sehat-sehat selalu ya. Hari ini apa yang nak buat? Satu resepi special sikit guys. Satu special punya masakan kampung. Oke, apa Cawai nak pansuh udang guys. Kita nak pasuk udang galah. Ni udang galah kita guys. Jom kita tengok udang galah apa jawab ya. Ni dia. Okey. Kita ada udang galah besar-besar guys. Tengok ni, king dia. Ni kita nak pasuk tengok dia punya janggut ni. So guys, kita nak pansuh dia. Kita ada 5 ekor udang galah guys. Memang resepi special. Okay guys. Tengok ke semua udang galah ni. Dan bahan-bahan apa Cawai? Kita ada bunga kantan, serai, bawang putih, halia, cili merah dan umbut kantan sedikit guys. Okay guys. Kita kena stay tune dengan Apa Cawai Channel. Okay guys, kita nak potong bahan-bahan kita. Terlebih dulu kita nak potong bunga kantan. Okay, kita potong kecil. Baik. Serai kita hiris halus. Okay. Bawang putih kita ketuk. Okay. Ketuk guys, bawang putih. Bawang ni dia, bawang putih ni. Nanti guys. Dan kita cincang kecil-kecil. Ni resipi kampung guys. Memang mantap. Alright. Okay. Alright. Serai ketuk guys. Dan cili ni sebagai hiasan dia. Cili tak pedas. Okay guys. Alright. So siaplah kita punya bahan untuk resepi pansuh udang galah Sibu Pasin Sarawak guys. Okay guys, kita dah cuci, kita dah potong udang galah ni. Right. Tadi kita nak rempah dia. Kita masukkan Ajinomoto. Kita masukkan Ajinomoto. Garam, bawang putih, halia, serai ketuk, umbut kantan dan bunga kantan. Last kita masukkan cili. Alright. Kita gaul semua guys. Diam sudah. Dia sudah tadi.
Oke, kita gaul. Senior sebati. Oke. Masukkan sedikit air, guys. Kayak ada kuah nanti. Bagi ya, Rah. Bagi adik main nak. Ya. Oh, guys. Inilah dia. Sedikit lagi garam, guys. Okay. Ramai kuah. Angkang, guys. Oh, ni udah angkang. Nak pasu, guys. Right, guys. So, kita letak dalam bolo. Okay. Pala, guys. Eko. Serai. Bunga santan. Okay, si dia. Si. Oh. Janggut dia, guys. Kita janggut nama kawan kita, janggut 40. Top, guys. Rempah. Top. Ini padat, guys. Nice, guys. Okay. Masukkan kuah di sini. Kena dua ruas. Okay, kita bungkus dah, guys. Tutup dengan daun kantan. Okay. Okay, guys. Itulah pansuh undang kita tadi. Dua ruas. Okay. Cap lagi tak masak, guys. Kita punya pansu. Melele, guys. Kita buat kuah lebih tadi. Okay, guys, tok pansuh udang. Pansuh udang kita, guys. Kuah tak banyak pun. Ada yang nak kena tekuang kena. Jalan dah. Manis. Manis.
guys, kita nuang ya. Oh. Nak mesti dah tambah kuku ya dia. Ngau dia begau gua. Ngau. Lain pe cho. Ha. Kita boleh dek. Tambah. Lain pe cho no. Mak. Ha, nak sana. Noh. Wala we lo. Wah. Ha, leo leo. Woo. Nak apa suang dia? Begau dia dah. Tu. Hei. Ya, boleh sama kainya lagi. Lobster, urine exit kau telah. Anaknya bapa makan juga. Anjur. Anjur. Nih. Anaknya bapa lagi makan. Anaknya bapa. Tok bansung undang kita guys, undang kalah. Ha, ya nyamai. Okay guys, terima kasih ya. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share apa Jawa channel guys. Okay. Salam menisari apa Jawa. Bye bye. Jangan yo. Aus. Manis. Bisa kok lu. Cok kok lu. Bye bye.